padang semua dungu berpenunggu. Kami inspirasi sebab itu mereka tiru. Guru kami lain, kualiti nombor satu. Bukan macam tempat tu, asal ke tempat penuh beribu. Holistik, ya dulu kami seorang pakai. Lepas kami pakai bersih, pas semua nak pakai. Kualiti kelas pertama, yuran kami tak masuk akal. Mari join sekali, pasti suka, kami tak sangkal. Hey, up, listen up. Wanna be a success student, remember about Radar. Remember, inside kita, remember about your study. Cause that way, only way, how you wanna level up. Hey, up, listen up. Wanna be a success student, remember about Radar. Remember, inside kita, remember about your study. Cause that way, only way, how you wanna level up. Yang silakan. 10 sebab 10 eh? Seronok sebab cikgu bagi step by step, saya boleh faham. Silakan. Saya boleh bagi rate 10 per 10 lah. Okay. Ni bukan sebagai apa, ni bukan pasal level up. Cheer up, Lahazon, we believe our grade will be increased. Stand up with a holistic approach. We sure they are great coach. Chill up, do the best, be the best, who the best, we're the best. Hey up, listen up. Wanna be a success student, remember about Radar. Remember, inside kita, remember about your study. Cause that way, only way, how you wanna level up. Hey up, listen up. Wanna be a success student, remember about Radar. Remember, inside kita, remember about your study. Cause that way, only way, how you wanna level up. Mereka dapat terangkan saya tajuk yang sukar untuk dipelajari oleh pelajar-pelajar. Terang sampai dapat. Itulah yang paling bagus ni di lahirnya. Lahazon terbaik. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari dan juga salam sejahtera kepada semua penonton yang sedang menonton bersama saya secara live dekat YouTube TV Lahazon ataupun dekat Facebook. Okay, so dekat Facebook ada beberapa tempat yang kita live, which is dekat Facebook personal saya, Facebook Lahazon dan grup komuniti Ibu Bapa Bijak Fikir. Alright, so sementara itu bagi penonton yang sedang menonton ataupun yang sedang menonton secara recording sekejap lagi, okay, minta untuk share dulu, okay, untuk share dulu video ni, insyaAllah semoga bermanfaat, okay. Sebabnya hari ni saya akan kongsikan, okay, beberapa tips, okay, untuk ibu bapa dekat luar sana. Okay, apa kesilapan lazim anak-anak kita buat, okay, anak-anak kita lakukan dalam peperiksaan untuk subjek matematik. Okay, alright, so sekejap. Okay, so sementara tu mohon untuk ibu bapa boleh share dulu. Okay, boleh share dulu. Okay, kita punya video pada pagi ni. Alright, so basically hari ni saya akan bawakan, okay, saya akan bincangkan, okay, beberapa kesilapan lazim yang pelajar kita buat, which is untuk pelajar sekolah rendah. Okay, basically sekolah menengah juga akan buat juga kesilapan yang sama. Tapi yang hari ini saya nak ceritakan adalah more kepada topik-topik sekolah rendah. So, bagi bapa yang sedang menonton, okay, kalau yang dah ada ni, apa kata cuba komen dulu sekejap. Okay, cuba komen bagaimana kita punya suara. Okay, saya punya audio dengan juga video. Okay, so mungkin gambar mungkin sedikit lag, tidak mengapa. Alright, so yang penting kita punya slide tu jelas, okay. Alright, so sekarang saya sedang share screen, okay, slide, which is kesilapan lazim dalam matematik, okay. So kalau dari sini saya rasa slide semua jelas, okay. Alright, sebab saya nak kongsikan beberapa kaedah, okay, beberapa tips untuk ibu bapa, at least, okay, sepanjang PKP ni, okay, ibu bapa ada lebih banyak masa, okay, ada banyak masa untuk luangkan bersama anak-anak, okay, apa kata ibu bapa ambil advantage, okay, sementara masa PKP ni, okay, bersama dengan anak-anak, tengok anak-anak kita macam mana dia jalankan PDPR, adakah mereka selesa belajar apa semua, okay, bila mereka nak buat homework, okay, apa semua, cuba ibu bapa tengok sekejap, ada masa untuk tengok, okay, contoh untuk subjek matematik, alright, so cuba tengok, kenapa anak kita ada masalah dalam matematik, okay, so hari ni tak sama macam yang sebelum-sebelum ni. Kalau macam sebelum-sebelum ni, saya ceritakan pada ibu bapa beberapa tips, okay, untuk ibu bapa bantu anak-anak, okay, untuk mereka skor dalam matematik.
Untuk hari ni pula, okey, saya nak bantu ibu bapa, mungkin anak-anak dah orang panggil apa, agak cemerlang dalam matematik, maka dia mungkin 70 dan ke atas, agak cemerlang lah tu bagi saya, okey. Agak cemerlang. So apa ibu bapa boleh buat untuk mereka tingkatkan lagi markah? Okey, so dekat sini adalah mungkin mereka tergolong dalam kalangan pelajar-pelajar yang lakukan kesilapan lazim dalam matematik. Okey, alright. So, insyaAllah kita boleh pergi dulu sekejap untuk yang pertama. Okey, so hari ni saya nak sharekan pada ibu bapa mengenai topik-topik matematik sekolah rendah. Okey, sekejap. Okay, so kalau ibu bapa boleh nampak sekarang saya tengah share screen, okay, which is nombor dan operasi. Okay, so kalau ibu bapa boleh tengok sini, ini adalah antara topik-topik sekolah rendah So apa ibu bapa boleh nampak kat sini, kadang-kadang anak kita akan lakukan mistake ni, okay, menyebabkan mereka akan kehilangan markah. Okay, walaupun markah sikit, satu, tapi kalau mereka selalu buat soalan-soalan ni, dia orang selalu buat kesilapan, kesalahan topik ni, so hilanglah markah, okey? So basically untuk pelajar skor cemerlang, okey, untuk dapatkan markah 90 dan ke atas ataupun 80 ke atas, pelajar mesti kuasai soalan-soalan basic macam ni. Pelajar tak boleh hilang markah dengan soalan-soalan basic macam ni. Okey? Apa yang saya dapat daripada pelajar-pelajar saya, okey, bila saya detect mereka punya kertas peperiksaan, saya dapati, okey, pelajar cemerlang mesti soalan kebat dia seronok. Dia dah tahu macam nak jawab. Tapi mereka dah sedikit careless ataupun tersilap jawab bila jumpa soalan asas macam ni. Okey, sebagai contoh, untuk topik pertama sekolah rendah, okey, tahun 4 hingga tahun 6, nama topik dia nombor dan operasi. So, apa yang pelajar keliru dalam topik ni, tuan-puan? Okey, yang mereka keliru, okey, ataupun mereka tak perasan. Okey, antara dua, sama ada pelajar keliru ataupun pelajar tak perasan. So, bagi pelajar yang keliru, kalau anak tuan-puan keliru pasal nombor nilai digit dan juga nilai tempat, so dekat situ saya ada bagi sedikit tips. Okey, bagi anak-anak yang cuai, okey, anak-anak kita yang tersilap jawab, okey, so dekat sini kalau mereka tersilap jawab, okey, so apa ibu bapa boleh cakap adalah baca soalan sebaiknya. Okey, so dekat sini kita ada komen dekat YouTube, okey, daripada Akil Takif. Alright, Akil Takif, good afternoon. Good afternoon Selamat tengah hari, good Takif. What's up, sir? Okey, what's up. Okey, so Akil tak ada kelas ke? Takif, tak ada kelas ke? Alright, so ni pelajar tahun 5 dia sangat aktif untuk join kita punya sesi live. Alright, so kalau tuan-puan boleh nampak kat sini kalau anak kita keliru, macam mana nak jawab soalan nilai digit dan juga nilai tempat. So dekat situ saya ada kongsikan tips, okay, yang mana nilai digit, okay, pesan pada anak kita bila jumpa soalan cakap nilai digit, gariskan perkataan nilai digit, jawapan mesti dah dalam bentuk nombor ataupun angka. Tak ada kelas Akif ya? Alright, so kalau tak ada kelas Akif, okay, so boleh join sepunya sesi live pagi ni. Alright, so Akif bolehlah ulang kaji balik sikit sebanyak Okay, alright. So, nilai digit, jawapan mesti dalam bentuk nombor ataupun angka. Contoh, bila anak-anak tuan-puan keliru, macam mana nak jawab nilai digit, ingatkan mereka, jawapan mesti dalam bentuk nombor ataupun angka. So, mereka tahulah, okay, jawapan mesti nombor atau angka. So, mereka takkan eja lah. Okay, mereka takkan eja. Alright, so untuk nilai tempat pula. Okay, untuk nilai tempat, okay, apa saya cakap rumah itu, okay, rumah tu adalah rumah sah, rumah puluh, rumah ratus, rumah ribu, itu adalah rumah ataupun jawapan mestilah dalam bentuk ejaan. Okay, so bagi saya, bagi ibu bapa, okay, ibu bapa still boleh ajar lagi anak tuan-puan dekat rumah untuk topik sekolah rendah saya rasa, okay, untuk topik sekolah rendah. Basically untuk topik sekolah rendah sekarang, okay, bagi saya lah, mungkin ibu bapa tak aware dengan topik baru, which is syllabus topik wang. Okay, untuk pelajar, okay, KSSR saya makan, topik yang mungkin ibu bapa kurang sikit dan kelainan sikit dengan kita zaman kita dulu adalah topik wang, okay. So mungkinlah topik tu susah sikit untuk parent tunjukkan, tapi topik-topik lain semua sama lagi, okay. So dari sini kita ada daripada Coach Nis. Assalamualaikum Cikgu Musi. Waalaikumsalam Coach Nis. Okay. Alright. So dekat sini nampak parents pun boleh tolong anak tuan-puan untuk skor markah penuh ataupun tidak kehilangan markah. Ini adalah antara kesilapan lazim yang pelajar buat dalam exam. Okay. So nilai digit mereka pergi eja. Contohnya, cuba tengok dekat situ saya buat. Nilai digit nombor 38. So, nilai digit dia, okay, apa nilai digit 3, apa nilai digit 8. So, nombor 38, nilai tempat dia adalah 8 tu adalah, macam tersilap je. Okay, sorry, 8 tu sah tu, tersilap. Nilai tempat tu sah maaf, ada typo kat situ. Nilai tempat bagi 8 ada sah, okay.
nilai tempat bagi 3 tu adalah pulung. Okey, maaf tersilap tu, tersilap, okey. Tersilap dekat slide sikit. Okey? Nilai digit untuk nombor 3 adalah nombor 30. Ini saya cakap kepada tuan puan. Okey, Rafizan Ramli. Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey? So basically nombor kat situ nombor 38. Okey? Nilai digit bagi 8 adalah 8. Okey, nilai digit bagi 3 adalah 30. Okey, pastikan nak tuan puan akan tengok soalan ni, dia akan tengoklah. Okey, nombor, tuliskan nombor. So 8 30. Itu nama dia nilai digit. Okey, untuk nilai tempat pula, okey, macam biasalah kena bagi tahu eja. Okey, nilai tempat kena eja. Contohnya 8 tu sa. Okey, jangan pendeklah sa. Nombor 3 adalah 10. Jangan pula buat 30. Salah eh? Kalau eja 30 bukan? Walaupun nilai tempat tu ada ejaan, ini juga kesilapan lazim yang pelajar akan buat eh. Okey, mereka betul, mereka dah eja 3 tapi mereka eja 30 bukan? Nilai tempat ni just bagi tahu rumah dia je. Rumah 10. Bukan 30. Okey? Alright. Walaupun ejaan tapi bukan 30. Okey? So kat sini tuan-puan boleh tengoklah eh macam mana biasanya anak kita buat silap apa. So nanti kita cuba check dia punya homework, check dia punya kertas exam kalau ada kan. Tengok adakah mereka buat benda-benda ni. Okey? Sangat rugilah kalau anak tuan-puan buat benda ni eh, sebab markah satu-satu ni kalau dah selalu buat, banyak juga markah dia yang akan hilang. Okay, next. Still lagi dalam nombor dan operasi untuk anak tuan-puan yang sekolah rendah. Okey, cerakinkan nilai digit dan nilai tempat. Okey, biasanya soalan dia akan cakap cerakinkan sahaja. Okey, biasa itu soalan biasalah dia akan cakap cerakinkan. Kalau soalan tu nak kelirukan sikit anak tuan-puan, mereka akan cakap dalam soalan tu akan nyatakan cerakinkan nombor di atas mengikut nilai digit. Okey, lebih kurang soalan macam tu. Okey, dia cakap nilai digit. Okey? Ataupun soalan cakap cerakinkan ikut nilai tempat. Biasanya anak tuan-puan dia akan terus tengok, okey cerakinkan. So dia orang tak baca nilai digit, nilai tempat. Kadang-kadang mereka tak perasan benda tu, mereka tak terbaca. So nasihatkan mereka pada anak tuan-puan, okey, supaya baca soalan sehingga habis. Okey? Baca sebaik-baiknya. Soalan cakap cerakinkan ikut nilai digit. So bila soalan cakap cerakinkan ikut nilai digit, jawapan mesti dalam bentuk nombor. Kalau soalan cakap cerakinkan ikut nilai tempat, jawapan mestilah dalam bentuk ejaan. Okey, basically sama macam yang tadi sahaja ya. Alright, so kita tengok macam mana jawapan yang sepatutnya. Okey, contoh kat situ dia bagi. Okey, mungkin kecil sedikit ya dia punya tu tapi tak mengapa. Okey, saya just nak tunjukkan. Okey, macam mana. Okey, cerakinkan 8095612 mengikut nilai tempat. Okey, soalan cakap nilai tempat. Okey, ingat saya cakap tadi, dia mestilah eja. Yang eja tu rumah eh, rumah nombor tu. Okey, yang perlu eja adalah rumah nombor tu. Sebagai contoh, 8 juta tu kan dia punya rumah kan. So kena eja. 8 juta, bukannya letak sifar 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 sifar. Okey, ini bezanya anak tuan-puan. Okey, apa beza anak tuan-puan kalau markah hilang dekat soalan macam ni. Okey, 8 juta. Okey, kena eja juta. 90,000. Rumah dia semua kena eja tapi nombor dia tak apa. Kita nak tulis pun tak apa. Okey? Tentulah 2 sa. Okey, sa tu kena eja, 10 kena eja, 100 kena eja, 1000 kena eja, 10,000 dan juga juta kena eja. Untuk nombor tu tak apa. Okey? So, apa kesilapan lazim yang anak tuan-puan buat dalam soalan macam ni? Biasanya yang mereka buat adalah mereka akan buat 2, mereka tulis nombor 2. Mereka tulis nombor 1010, lepas tu mereka tulis nombor 600, lepas tu mereka tulis nombor 5000, maksudnya mereka tulis nombor tersebut. Okey, itu tuan-puan. Okey, biasanya anak kita akan buat benda tu lah. Okey, tak semua tapi biasanya. Alright, so ambillah peluang ni sementara PKP ada kat rumah kan, cuba check. Okey, cuba check asas anak kita. Okey, anak tuan-puan. Okey? Okey, next. Okey, kalau kita boleh tengok lagi yang seterusnya adalah ini pula. Cerakinkan nombor yang sama macam soalan tadi, okey, mengikut nilai digit. So dekat sini, okey, biasanya anak tua anak tuan-puan dia akan kelirulah pasal nilai digit dan juga nilai tempat. Okey, kalau mereka keliru, tuan-puan kena bantulah, kena bagi mereka tips macam saya dah bagi tahu tadi, nilai tempat kena eja, nilai digit jawapan mesti betul nombor. Kalau anak kita, dia contoh kita tanya kita tanya anak tuan-puan, okey, tanya anak-anak, okey, nilai digit tu macam mana? Contoh mereka boleh jawab, okey, nilai digit ni 80, tu nilai digit.
Nilai tempat macam mana? Dia pun cakap 8. Okey. Lepas tu 10. Eja 10. Okey, contoh. Bila tanya macam tu, anak kita tahu jawapan dia apa. Maksudnya kalau dalam exam mereka melakukan kesilapan, maksudnya mereka tak baca soalan sehingga habis. So kat situ adalah dua option untuk ibu bapa. Boleh tengok anak kita buat silap kerana cuai ataupun keliru. Cuai dekat sini tak baca soalan sehingga habis. Okey, kalau keliru tu maksudnya mereka masih confused lah. Okey, antara nilai digit dan juga nilai tempat. Okey, so ni antara dua soalan. Okey, dua bentuk soalan yang biasanya pelajar lakukan kesilapan. Okey, alright. Okey, hari ni kita tengok topik sekolah rendah sekolah menengah pun biasanya akan buat juga benda ni. Okey. Okey, seterusnya. Dalam topik pecahan. Okey, topik pecahan ni bukan sekadar sekolah rendah juga sahaja yang buat kesilapan ni. Okey, biasanya sekolah menengah juga akan buat kesilapan. Okey, untuk topik pecahan ni saya tak cakap dia sebagai kesilapan lazim pelajar, tapi dia adalah orang panggil apa? Pelajar takkan dapat markah penuh. Okey, sebab dalam topik pecahan tak salah jawapan macam gini. Okey, contoh 12/20 jawapan tak salah. Cuma kalau dalam topik pecahan, okey, soal jawapan yang melibatkan pecahan, apa pelajar kena buat adalah kena permudahkan. Okey, so biasanya tuan-puan, anak kita dalam topik pecahan ni, kenapa mereka tak dapat markah penuh? Sebab jawapan akhir mereka tak kecikkan. Kan? Kalau biasanya tahulah dia, kita cakap je kat anak kita, okey, jawapan macam ni tak boleh ni, tak dapat markah penuh. Cuba tanya mereka, kenapa tak dapat markah penuh? Cuba mereka, bagi mereka berfikir sekejap. Okey, tanya mereka, kenapa tak dapat markah penuh jawapan macam ni? So mereka fikir-fikir sekejap, okey, mereka cakap, oh tak kecikkan, 12 ada CV 2, 20 ada CV 2, macam tu contoh. So mereka pun kecikkan. Okey, alright. So untuk pecahan ni bukan sahaja sekolah rendah, okey, menengah rendah pun kadang-kadang ada juga, okey, mereka akan buat benda yang sama menyebabkan mereka tak akan dapat markah penuh. Kenapa tak dapat markah penuh? Bukan jawapan akhir lagi. Macam bagi pelajar kuasa topik pecahan ni. Macam mana? Macam mana bagi pelajar kuasai topik pecahan ni? Okey, so kalau bagi saya lah kan, untuk pelajar kuasai topik pecahan ni, basically sekolah rendah ataupun tak kisahlah mana-mana topik matematik sekolah rendah, menengah ataupun menengah atas, basically syllabus tu dah disusun ikut strategi dah sebenarnya. Topik tu dah ikut. Maksudnya anak tuan-puan, okey, anak-anak kita tak boleh skip mana-mana topik. So, ikut soalan daripada coach ni, dia tanya macam mana nak bagi anak kita kuasai topik pecahan. Okey, apa yang saya boleh tolong? Okey, kalau anak tuan-puan ada masalah topik pecahan, so pertama sekali mereka kena mahirkan sifir. Okey, of course kena mahirkan sifir dulu. Operasi, okey. Okey, sifir dulu first. Untuk mereka mahirkan dalam topik pecahan, mereka kena mahir sifir. Alright? Sebab apa? Kalau mereka tak mahir sifir, macam mana mereka nak tahu ni jawapan dah, jawapan last ataupun belum? Kan? Sebab topik pecahan, jawapan akhir mesti kecil kan? So, bila nak kecilkan, mereka kena tahu ada sifir berapa. So, kat sini pertama, untuk anak-anak kita kuasai topik pecahan, mereka kena kuasai sifir first. Yang kedua, mereka kena mahir operasi bahagi. Mereka kena mahir operasi bahagi. So, cukup dua ni sahaja. Okay, andai kata anak tuan-puan ada masalah topik pecahan, cuba tengok, cuba detect. Apa masalah dia? Adakah mereka terlupa sifir? Kalau mereka terlupa sifir, so kita kena train mereka dia punya sifir dulu first. Kalau kita tengok, okey, sifir dia okey, tapi kenapa pecahan tak mahir lagi Cuba check operasi bahagi. Adakah mereka dah mahir? Alright? So, kalau contoh, dua-dua ni dah mahir, kenapa pecahan juga tak mahir? So, masuk kat sini, okey, mereka kena banyakkan lagi latihan dalam pecahan. Okey, basic dalam pecahan. Okey, so tu adalah dua tips yang saya boleh kongsikan. Okey, macam mana anak kita nak kuasai topik pecahan? Pertama, mahirkan sifir. Yang kedua, kena mahirkan operasi bahagi. Itu sahaja. Okey? Alright, so berbalik pada kita punya topik hari ini, kesilapan lazim, okey, dalam pecahan adalah mereka tak permudahkan. So, dalam sekolah menengah juga macam tu juga. Mereka jawab, jawapan akhir mereka tinggal. Contoh jawapan akhir mereka tinggal 12/20. So, maksudnya pelajar akan hilang satu markah. Okey, andai kata jawapan dia hanya satu markah, so pelajar akan dapat kosong. Kenapa? Tak menjawab soalan. Okey, pecahan mesti kecilkan. Okey, itu. Alright, selesai untuk pecahan. Seterusnya, perpuluhan. Kalau perpuluhan ni biasa sekolah menengah tak akan buat mistik lah. Sebab apa? Perpuluhan boleh guna kalkulator. Okey, untuk pelajar sekolah menengah tak ada masalah untuk topik perpuluhan. Tapi yang saya cerita sini sekolah rendah. Okey, untuk sekolah rendah, kenapa mereka, kalau topik perpuluhan ni apa masalah dia?
Okey, yang ni saya cerita pelajar kesilapan lazim ni, so tuan puan kena faham apa yang saya nak kongsikan hari ni adalah bukan anak kita lemah dalam perpuluhan. Yang saya ceritakan hari ni, anak kita dah mahir semua perpuluhan, dah mahir pecahan, semualah apa yang saya cerita hari ni, maksudnya anak kita dah mahir dalam topik tu. Kenapa mereka tak dapat markah penuh? Itu yang saya nak kongsikan hari ni. Okey. So, kenapa mereka tak dapat markah penuh? Disebabkan benda-benda kecil macam ni yang menyebabkan mereka hilang satu markah, kurang satu markah. Okey. So, dalam topik perpuluhan, biasanya anak tuan puan akan buat apa? Mereka terlupa nak letak perpuluhan. Okey. Sebab apa? Okey. Untuk nombor perpuluhan ni tuan puan, okey, cara senang untuk darab ataupun nak bahagi atau darab atau bahagi, okey, darab atau bahagi, better kita keluarkan dulu perpuluhan. Okey, kita buang dulu perpuluhan, lepas tu kita darabkan nombor macam biasa. Okey, darabkan nombor macam biasalah. Okey. So bila buang perpuluhan tu, okey, sekarang mereka dah buang perpuluhan. Bila mereka darab, jawapan akhir mereka terlupa nak letak semula perpuluhan tersebut. So sebagai contoh soalan ni lah. Okey, darab 0.025 darab dengan 45. So mereka darab, jawapan akhir mereka terlupa nak letak perpuluhan. Okey. So maksudnya kat sini, kalau terlupa letak perpuluhan, tuan puan cuba fikir sendiri. Adakah betul jawapan dia? Contoh kita cakap jawapan dia 1125 kilogram, 1125 kilogram. Sepatutnya 1.125 kilogram. Kalau tuan puan letak kat sini kan, sepatutnya cikgu pun tak boleh bagi makan kesian. Kenapa tak boleh bagi makan kesian? Sebab dah memang salah. 1000 dengan 1 jauh beza dia. Okey, so kat sini untuk topik perpuluhan, okey, anak kita biasa terlupa letak perpuluhan. Mereka dah pandai darab nombor perpuluhan, mereka dah pandai bahagi semua. So yang saya nak cerita kat sini, kenapa mereka tak dapat markah penuh? Mereka terlupa jawapan akhir, mereka terlupa letak titik perpuluhan. Okey, sebab bila tak letak titik perpuluhan ni, jauh beza maksud jawapan. Sangat jauh beza . Sebagai contoh soalan ni saya cakap tadi kan. Okey, kalau buang perpuluhan, jawapan dia 1125 kilogram. Kalau letak perpuluhan, jawapan dia 1.125 kilogram. 1000 dengan 1. Beza dia 999 kilogram. Sangat jauh beza dia kan? Alright. So next. Untuk topik ni juga kadang-kadang, okay, untuk perpuluhan ni juga kan? Kadang-kadang anak kita dia tak tahu macam mana nak darab. Okay? Tak tahu macam mana nak darab. Okay? So itu lain cerita. Yang tu lain cerita. Kalau anak kita tak pandai perpuluhan, tak pandai nak darab, okay, tak tahu macam mana nak buat operasi ke atas perpuluhan, yang tu kena tengok balik asas. Okay? Yang saya nak kongsikan hari ni, kenapa anak tuan puan tak dapat markah penuh? Mungkin tersilap benda-benda kecil macam ni. Okay? Tertinggal perpuluhan. Okay? So darab-darab jalan kerja semua dapat markah, jawapan akhir tak ada markah. Sebab apa? Tersilap. Okay. Seterusnya, peratus. Okay. Peratus . Okay, topik peratus ni juga ada tricky juga. Okay, biasanya anak tuan puan, okay, dia tak dapat markah penuh topik peratus. Dia bukan sebab tak tahu. Okay, yang ni saya cerita anak tuan puan yang dah pandai macam mana operasi peratus, macam mana jawab soalan kebat, semua dah tahu. Cuma bila menjawab soalan tu, mereka tak jawab kehendak soalan. Okay, tidak menjawab kehendak soalan. Sebagai contoh, berapakah peratusan 5 buah buku latihan daripada 4 buah buku teks? So, peratusan tu kadang-kadang anak kita tak perasan. Okey, ni saya bagi ayat pendek. Ini, okey, biasanya anak tuan puan dia akan buat dalam soalan yang ayat panjang-panjang. Okey, soalan penyelesaian masalah. Ayat dia cerita ada panjang, berjelir semua kan? Tapi, ada kat situ dia minta berapakah peratusan? Okey, kadang-kadang anak kita terlepas pandang. Okey, kadang-kadang pelajar terlepas pandang perkataan peratusan. So, jawapan akhir dia macam mana? Mereka akan bagilah suatu nilai. Okey, contohnya mereka bagilah jawapan akhir dia 25 buah buku. So, kurang markah juga. Okey, mungkin 25 buku tu dah betul jumlah buku. So, pelajar akan kehilangan markah, satu markah ataupun dua markah. Kenapa? Sebab tak menjawab soalan. Soalan minta peratus. Okey, so biasanya kesilapan lazim pelajar lakukan dalam topik peratus ni, apa yang saya dapati adalah mereka tak menjawab ikut kehendak soalan. Okey, maksudnya kat sini mereka tak perasan lah. Okey, mereka tak perasan perkataan peratusan. So mereka akan bagi jawapan dalam bentuk nombor, bukan peratus. Okey, itu biasanya. Okey, so untuk contoh soalan ni sebab saya bagi contoh simple, so mungkin pelajar tak akan buat lah. Okey, untuk soalan ni simple kan. Berapakah peratusan 5 buah buku latihan daripada 4 buah buku teks? So biasanya soalan ni tak adalah mereka buat silap. Kenapa? Sebab peratusan ayat pun dah pendek kan, so mereka sangat perasan. Ni saya cerita kalau contoh ayat yang panjang-panjang tu, mereka akan terlepas pandang. So
macam mana nak overcome dia ni? Okey, apa yang tuan-puan boleh buat untuk bantu anak kita kalau mereka ada masalah yang ni? Okey, so nasihatkan mereka bila baca soalan yang panjang-panjang ni, bacakan dulu sekali. Okey, langkah pertama, baca dulu first sampai habis. Baca sahaja. Baca je dulu, orang panggil apa, macam scan lah. Okey, scan. Sekali, bacaan pertama tu untuk scan dulu. Bacaan kedua, bacaan kedua tu barulah mula cari kata kunci. Baca dan kotakkan kata kunci ataupun gariskan ataupun bulatkan kata kunci. Okey, supaya tak silap jawab. Okey, next baca baca separuh-separuh. Okey, kita baca sikit, okey, baca sikit, lepas tu cuba fikirkan nak buat apa. Adakah dah boleh selesaikan? Selesaikan dulu. Kalau tak boleh, baca lagi. Okey, baca sikit-sikit. Okay, seterusnya, topik wang. Okay. Ini saya bagi tahu pada tuan-puan yang sertai daripada awal saya punya sesi live tadi. Untuk topik wang, okay, mungkin kalau tuan-puan jarang lihat anak kita, okay, jarang lihat anak-anak punya syllabus KSSR semakan yang terbaru ni untuk pelajar tahun 4, tahun 5, even tahun 3 juga. Okay, mereka dah didedahkan dengan terms, okay, dengan perkataan-perkataan accounting, okey, perkataan-perkataan melibatkan wang okey. Kalau macam zaman kita dululah kita belajar topik wang, tak ada semua ni. Okey, yang discount tu adalah okey perkataan-perkataan lain. Okey? Sebagai contoh, faedah, okey, kalau ada pun simple sahaja, kredit, okey, prabayar, cukai. Ini semua term-term topik duit, okey, topik wang, okey. Yang mana kalau kita tak explain kepada anak-anak kita, mereka tak tahu operasi. Okey, sebagai contoh, discount. Okey, kalau anak kita baru sahaja masuk tahun 4, mereka akan belajar pasal discount. So kita cerita, okey. So anak kita tak faham discount tu apa, so menyebabkan mereka tak tahu operasi macam mana. So simple sahaja cakap kepada mereka, discount ni duit kita berkurang. Discount ni duit kita akan kurang. Okey, discount. Okey, kita dapat lagi kurang. Okey, contoh. Okey, contoh harga beg RM100 dapat discount RM20. Discount-discount ni lagi kurang harga. So mereka tahulah bila cakap kurang, operasi tolak. Okay, so untuk topik discount, okay, untuk topik discount dia melibatkan peratus dan juga operasi tolak. Okay, operasi tolak. Okay, yang ni saya cerita pada tuan-puan tadi, awal-awal tadi kan, dalam silibus matematik, okay, topik tu memang dah disusur rapi. Okay, maksudnya kita dah disusur rapi, pelajar kena ikut satu persatu. Contoh, kalau pelajar ada masalah topik sebelumnya, pastikan mereka mahir dulu asas. Okey, walaupun mereka tak berjaya jawab soalan penyelesaian masalah, tak apa. Okey, pastikan mereka mahir dulu asas setiap topik sebelum nak pergi pada topik yang seterusnya. Okey, penyelesaian masalah ni memang pelajar akan ambil masa sedikit sebab mereka kena faham strategi untuk menjawab. Okey, teknik menjawab. Yang penting, asas setiap topik tu mereka kena kukuh dulu sebelum pergi pada topik seterusnya. Contoh topik wang. Untuk topik wang ni, kalau pelajar tu ada masalah pasal perpuluhan, ada masalah dalam peratusan, ada masalah dalam operasi, so memang tak akan dapat jawab soalan topik wang. Kenapa? Dalam topik wang ni, semua terlibat. Semua benda tadi yang saya dah cerita awal tadi, pasal nombor operasi, okay, peratus, perpuluhan, semua terlibat dalam topik wang. Okay, so apa saya nak cerita kat sini, contoh anak tuan-puan dah mahir semua tu, apa masalah dalam mereka topik wang ni? Mungkin mereka tak faham term-term dalam topik wang ni. Okey, kalau topik tahunan tahun ni pun mencabar juga, okey, yang mana pelajar dah kena kira simpanan, okey, faedah simpanan terkumpul. Berapakah simpanan terkumpul selepas 3 tahun? So macam mana mereka nak jawab semua ni? Okey, semua tu memerlukan teknik-teknik dia lah. Okey, so kat sini kena ceritalah faedah. Faedah tu macam mana? Faedah tu dapat duit. So mereka fahamlah bila dapat duit, duit tu bertambah. So operasi tambah. Macam tu. Kredit. Kredit ni hutang hutang. So kalau hutang kena tolak. Okay. So ada lagi lah beberapa term-term matematik yang telah diperkenalkan di sekolah rendah. Okay. Alright. Selesai. Seterusnya, topik masa dan waktu. Okay. Topik masa dan waktu ni juga saya selalu tekankan pada pelajar-pelajar mentoring saya. Okey, bila saya masuk topik masa dan waktu ni, saya akan bagi tahu mereka, okey, untuk take note, okey, untuk salin, untuk ambil tahu, okey, beberapa kesilapan yang pelajar, okey, apa yang mereka akan buat, okey, kalau mereka tak take note. Okey. Alright, sebagai contoh, okey, topik masa dan waktu ni lagilah pelajar kena betul-betul faham cara menulis jawapan. Okey, tersilap cara penulisan. Sebagai contoh,
Okey. Jawapan. Okey, contoh yang pertama, apa pelajar ada yang akan buat kesilapan adalah dia tulis jam 14.20. Okey, versus jam 14.20. So, yang mana satu yang betul kat sini? Okey. So kat sini jawapan yang betul adalah yang kedua tu, jam 14.20. So, apa yang anak tuan puan yang buat selalu buat silap dalam topik ni adalah mereka tak faham cara penulisan. Mereka tak faham cara penulisan. Contoh soalan dah cakap, tuliskan jawapan dalam sistem 24 jam. Mereka dah tahu macam nak tukar, tapi jawapan akhir mereka tak tahu macam nak tulis. Sebab itulah mereka akan buat jam 14.20. Okey? So kat sini saya beritahu pada anak-anak pelajar-pelajar mentoring saya. Okey, saya beritahu pada anak tuan puan yang hantar mentoring kat saya. Saya akan cakap lah. Okey, kalau soalan cakap jam. Okey, soalan cakap sistem 24 jam. Ingat penulisan dia adalah kena tulis jam kat depan, buang titik perpuluhan. Itu jawapan untuk sistem 24 jam. Untuk jawapan sistem 12 jam pula, okey, untuk jam yang standard, okey, 14.20, okey. So kena tukarkan dulu jadi pukul 2, okey. So jadi 2.20, 2.20 PM. Okey, macam itulah cara penulisan dia. Maksudnya kat sini kalau sistem 12 jam, jawapan mesti ada perpuluhan dan ada PM. Nak tukar 24 jam, buang perpuluhan, buang PM, tambahkan perkataan jam. Macam itulah. Okey, next yang kedua. 11.48 versus 11.48 AM. Yang ni pun sama juga dalam sistem 12 jam. Okey, dalam sistem 12 jam, mereka terlupa untuk letak AM ataupun PM. So, kat sini pun mereka akan buat silap jugalah. 11.48 tak letak AM atau PM, so tak dapat markah penuh. Okey. Yang ketiga pula, 09.30 AM, jam 09.30. So, mana satukah betul? Dekat sini, okey, pelajar kita dah tahu dah, okey, jam. Okey, bila nak tukar pada sistem 24 jam, okey, okey, kena tulis jam, kena buang perpuluhan. Okey, mereka dah buang dah. Okey, jam 09.30. Dah buang perpuluhan. Mereka pergi letak lagi perkataan AM tu. Okey, bila dah ada jam, tak perlu dah ada AM. Okey, macam tu. Okey, so ni juga kesilapan-kesilapan yang selalu anak-anak kita, anak-anak tuan puan buat, okey, dalam silibus sekolah rendah matematik. Okey, so bila tuan puan dah tahu benda-benda ni, okey, bila tuan puan dah tahu, okey, yang apa yang saya share ni mungkin sikit sebanyak ada manfaatnya, okey. So tuan puan juga boleh share pada anak-anak nanti, okey, sementara waktu PKP ni. Okey, kita ada masa lebih banyak, so kita share, okey. Alright. Masih lagi topik masa dan waktu. Okey. Masih lagi topik masa dan waktu adalah pelajar keliru. Yang ni biasanya bukan pelajar tak tahu. Kelirulah saya cakap . Okey, pelajar keliru untuk menjawab jawapan akhir. Sebagai contoh soalan cakap tempoh masa. Okey, soalan bagilah. Berapakah tempoh masa untuk Ali sampai ke sekolah? Itu tempoh masa. Soalan yang kedua, pukul berapakah Ali sampai di sekolah? Okay. Ini adalah dua terms yang berbeza. Okay. Yang saya dapat detect bila saya buat dalam bengkel, okay, bengkel kita pada hujung minggu ataupun pada kelas mentoring. Bila saya ajar pada pelajar tentang topik masa dan waktu, saya nak detect. Saya tak bagi tahu dulu. Saya just bagi soalan, cuba pelajar selesaikan. Okay. Saya pun tengoklah kat soalan ni, dia minta tempoh. So saya tengoklah ada dua jenis jawapan pelajar. Sebagai contoh kat situ, ada seorang pelajar dia akan buat 2 jam 30 minit. Ada seorang lagi pelajar dia akan buat pukul 2.30 PM. Okay. So, contoh soalan cakap minta tempoh masa. So, apa yang pelajar kita tersilap adalah mereka pergi jawab 2.30 PM. Okay. Tempoh masa. So, saya cakap pada anak-anak, saya beritahu pada pelajar-pelajar saya, bila soalan cakap tempoh, mesti ada perkataan jam ataupun minit ataupun saat. Itu nama dia tempoh. Berapa masa yang diambil? Okey, macam itulah saya cerita So senangnya saya bagi tahu pada pelajar-pelajar sekolah rendah ni, saya cakap macam tu je. Saya akan cakap direct saja. Kalau tempoh ni bagi tahu jawapan betul jam, minit ataupun saat. Kalau saya tanya pukul berapa, baru cakap jam tu pukul berapa? 2.30 PM ke? 1.30 PM ke? Macam tu. Okey. So, apa yang pelajar buat silap dekat soalan ni, tempoh dengan pukul ni, mereka akan keliru. Soalan cakap tempoh, dia pergi jawab jam pukul berapa. Soalan minta pukul berapa, mereka pergi jawab tempoh masa.
Okey, so dekat sini juga tuan puan boleh nampak apa yang kesilapan anak tuan puan selalu buat, apa yang anak-anak kita selalu buat. Okey, so kita boleh share supaya dalam exam mereka tak buat kesilapan yang sama. Okey, bila saya cakap pasal kesilapan lazim dalam matematik ni, maksudnya tuan puan kena take note. Okey, tuan puan juga kena ambil peduli. Maksudnya ini adalah antara sebab kenapa pelajar ataupun anak kita tak dapat markah penuh. Okey, kenapa? So kita boleh check lah daripada sini kan. Ha, kita tengok soalan kertas exam dia, okey. Tengok pada topik apa yang mereka masalah, okey. So semua sikit sebanyak saya dah share. Ha, contoh anak tuan puan ada masalah topik itu, ada topik ini. So macam mana nak atasi dia, okey. Biasanya kalau saya senang saya detect pada pelajar-pelajar saya. Even tingkatan 5 pun macam tu juga. Okey, saya tengok apa masalah mereka tak kuasai topik ni. Okey, contoh sekolah rendah. Kenapa mereka tak dapat kuasai topik topik apa saya cakap, topik sekejap, topik masin. Okey, apa masalah dia topik masin? Okey, ataupun dari topik jisim panjang dan isi padu tu, apa masalah dia? Okey, so saya tengoklah, okey, pelajar ni dia silap pasal perpuluhan. So maksudnya mereka kena check balik pada topik perpuluhan. Macam tu. Okey, ataupun untuk pelajar sekolah menengah, pelajar tak boleh nak selesaikan soalan yang pindah-pindah. Okey, maksudnya mereka dah tahu, mereka dah ada matematik tu semua, mereka dah boleh nak selesaikan. Cuma bila sampai nak selesaikan, mereka tak tahu macam mana nak buat, nak pindah-pindah. So saya nampak, okey, pelajar ni ada masalah dalam algebra. So saya akan buat balik revisi ataupun saya buat balik pengukuhan dalam algebra. Okey, macam tu. Ataupun untuk pelajar sekolah menengah, lagilah sangat-sangat bahaya ya. Okey, sebagai contoh, ibu apa boleh tengok anak-anak tahun apa tingkatan 5 kan. Okey, untuk pelajar tingkatan 5, SPM mereka akan keluar balik daripada form 1 sampai form 5. Okey, so andai kata anak tuan puan okey ada masalah lagi waktu form 5 ni, okey, tengok balik kalau ada masalah cepat-cepatlah cari, okey. Cikgu-cikgu ataupun tengok video-video yang bermanfaat, okey, video-video pengajaran, pembelajaran, okey, supaya mereka boleh tengok balik, okey, masalah kat mana. Sebab topik form 5 dia akan berkait daripada topik form 1, berkait sampailah topik tingkatan 5. Okey, apa yang saya share pada pelajar-pelajar, okey, untuk pelajar tingkatan 1 sampai tingkatan 3, saya bagi tahu mereka siap-siap untuk mereka ready untuk SPM nanti. Okey, kenapa saya cerita macam tu? Saya cakap mereka, okey, topik ni pastikan fokus ya. Topik ni kena betul-betul mahir ya, sebab ni adalah topik asas permulaan untuk korang faham nanti tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Okey, sebagai contoh, saya cakap dengan mereka, okey, topik Pythagoras Theorem. Okey, sorry ya, sekejap saya masuk untuk sekolah menengah. Okey, so tuan-puan kalau ada anak-anak yang sekolah menengah, okey, yang form 5 tahun ni, okey, so belum terlambat lagi, boleh lagi, ada masa lagi untuk kejar balik, tak ada masalah. Sekiranya ada anak tuan-puan yang daripada apa form 1 sampai form 3, okey, contoh saya bagi topik topik yang berkait daripada form 1 sampai form 5. Okey, form 1, pelajar akan belajar Pythagoras Theorem. Form 3, mereka akan belajar topik, trigonometri. Masuk tingkatan 5, mereka akan belajar nisbah dan graf fungsi trigonometri. Ini adalah topik yang berkait. So maksudnya kalau pelajar form 5, okey, ada masalah topik topik nisbah trigonometri ni, maksudnya mereka kena check balik pada form 1, Pythagoras Theorem dan juga trigonometri asas. Okey, itu saya cakap. Okey, ada juga topik yang daripada sekolah rendah sampai tingkatan 5. So tuan-puan boleh tengok sebenarnya matematik ni berkait. Sebab itulah pelajar ni kalau ada masalah cepat-cepat kena repair. Dekat mana yang mereka kena repair sebenarnya? Okey, so kat sini saya share pada tuan-puan supaya tuan-puan pun boleh sedar tentang silibus pembelajaran sekarang. Okey, untuk topik matematik memang sangat-sangat berkait. Okey, lagi topik apa daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah? Topik kebarangkalian. Okey, Darjah 6. Okey, untuk darjah 6 mereka dah belajar kebarangkalian. Masuk sekolah menengah menengah rendah ada form 2 atau form 3, saya tak terlupa dah topik form atau form 2 atau form 3. Nama dia kebarangkalian mudah. Okey. Masuk form 5, masuk form 4, mereka ada topik kebarangkalian peristiwa bergabung. So ni daripada topik darjah 6 sampai tingkatan 5 yang mereka kena bawa. Okey. So maksudnya kat sini tuan-puan, okey, so cepat-cepatlah check anak-anak kita ada masalah kat mana, sebab topik matematik ni kalau tak check daripada mana mula mereka ada masalah, susah untuk mereka belajar topik semasa form 5. Okey, sebab topik dia berkait dengan sebelum. Okey, kita kena drill balik, kena check balik asas-asas dia.
Okay. Alright. So next kita masuk lagi. Ada lagi. Okay. Masih lagi topik masa dan waktu. Okay. Apa yang anak-anak tuan-puan selalu buat silap dalam topik ni? Okay. Apa yang mereka tak perasan eh? Tak perasan adalah pertukaran unit. Okay. So yang ni saya memang akui sangat-sangat. Okay. Pelajar kita kenapa kehilangan markah? Okay. Dalam topik ni adalah mereka kadang-kadang tersilap macam mana nak ubah unit. Saat, minit, masa. Saat, minit dan juga jam. Ha, ini berkait. Lepas tu, hari, minggu dan bulan. Seterusnya, tahun, dekad dan abad. Okay. So, yang ni pasal pertukaran unit ni memang mereka kena check baliklah asas dia. Saat kepada minit nak kena darab ataupun bahagi dengan berapa. Minit kepada jam nak kena darab atau bahagi dengan berapa. So, yang ni memang kena check semula. So, untuk topik ni kesilapan lazim pelajar dan topik masa dan waktu juga adalah pertukaran unit. Okey, pertukaran unit. Ha, mereka akan silap lah sebagai contoh saya cakap eh. Okey, saat kepada minit mereka tak tahu. Okey, ataupun terlupa mereka pergi darab dengan 30. Okey, mungkin. Alright. So next, tahun dengan dekad. Okey, mungkin mereka akan buat tahun kepada dekad darab dengan 100. Okey, mungkin mereka dah terlupa darab 100 ke darab 10 ke darab 1000 ke macam tu. Okey. So benda ni kena check. Okey. Alright, lagi. Saya boleh share lagi pada tuan-puan eh. Semua topik-topik sekolah rendah. Okay, supaya at least tuan-puan pun boleh check balik lah. Okay, boleh bantu juga anak tuan-puan kat rumah. Okay, alright, next topik masa. Masa dan waktu, sorry. Panjang jisim dan isi padu. Okay, contoh gram, kilogram, cm, meter, kilometer, mililiter dan juga liter. Okay, so dalam topik tiga ni, panjang jisim dan isi padu, apa yang mereka kena kuasai adalah kuasai pecahan, perpuluhan dan peratus. Of course, okay, of course kena kuasai yang ni. Okay, alright, so lagi kesilapan lazim pelajar dalam topik ni apa? Mereka terlupa nak letak unit. Contoh, jawapan sepatutnya dalam gram. Mereka tak letak gram. Mereka pergi letak kilogram contoh. Ataupun mereka just tinggal terus kosong, tak ada unit. So, bila tak ada unit macam ni, andai kata pelajar sepatutnya dapat 80. Okay, cikgu tengok, tak boleh ni, tertinggal unit. Tolaklah satu markah, kurang satu markah. So, pelajar dapat 79. Macam tu ya. So dalam dalam erti kata lain, untuk pelajar skor betul-betul dalam matematik ni, pelajar kena pastikan menjawab kehendak soalan betul-betul. Jangan tertinggal unit, okey. Jangan terlupa nak permudahkan, nak kecilkan. Ni semua okey dari segi pelajar nak skor markah penuh dalam matematik. Okey, next. Topik ruang. Okey, masih lagi topik sekolah rendah eh. Topik ruang ni topik sekolah menengah eh. Menengah pun dia juga. Okey, topik ruang ni menengah rendah pun ada. Okey, topik ni. Alright, so perimeter, luas dan isi padu. Okey, contoh, apa kesilapan lazim yang anak tuan-puan buat? Okey, kesilapan lazim yang pelajar buat adalah soalan minta perimeter dijawabnya luas. Okey, ataupun soalan minta luas dijawabnya isi padu. Soalan minta isi padu dijawabnya luas. So maksudnya kat sini kan, apa kesilapan lazim yang pelajar buat adalah masih lagi keliru. Okey, masih lagi keliru apa itu luas, apa itu perimeter, apa itu isi padu. Okey. So, apa asas yang perlu digunakan untuk kuasai topik ini adalah kuasai pecahan, perpuluhan, peratus dan juga pertukaran unit. Okey, yang ni saya cerita pada tuan-puan awal-awal tadi. Okey, silibus matematik dah disusun. Okey, dah disusun ikut orang panggil strategi menjawab soalan. So, bila masuk topik ruang, pelajar kena kuasai dulu empat asas penting untuk sekolah rendah. Okey, iaitu pecahan, perpuluhan, peratus dan pertukaran unit. 4P. Ini semua yang pelajar kena kuasai dulu. Okey, andai katalah, andai kata, ni saya tak cakap, okay, saya tak cakap andai katalah topik matematik ni kita main letak je lah, boleh tak? Okey, tak boleh. Contoh, pelajar tahun 6, pelajar tahun 4, starting dengan topik ruang terus, macam mana agak-agaknya? Agak-agak mereka boleh buat tak? Tak boleh. Tak boleh buat. Kenapa? Pecahan, perpuluhan, peratus pun tak belajar lagi. Macam tu. Okey? Okey. Alright, so basically kita ada beberapa kita ada beberapa minit saja lagi sebelum kita alright, so sebelum kita akhiri, sebelum saya akhiri sesi perkongsian tentang kesilapan lazim yang ibu bapa boleh bantu supaya anak tuan-puan tidak tergolong dalam ni, saya nak cerita sedikit sebanyak mengenai program matematik sepanjang minggu ini. Alright. Untuk pelajar sekolah menengah rendah, okey, pelajar tingkatan 1 hingga pelajar tingkatan 3. Okey, basically kita ada satu bengkel, satu bengkel khas untuk pelajar tingkatan 1 hingga tingkatan 3. Okey, saya sangat sarankan untuk ibu bapa daftarkan. Kenapa?
Untuk bengkel pada hari Sabtu 10 Julai ni, saya akan mengapa? Unit matematik akan bincangkan soalan kebat. Okey, soalan kebat. So dalam soalan kebat ni kita akan bantu para pelajar strategi untuk menjawab soalan. Okey, bukan kita fokus pada penyelesaian, tapi kita nak fokuskan untuk impak, okey, untuk bantu para pelajar apa teknik yang digunakan untuk menjawab soalan kebat. Okey, seterusnya untuk pelajar tingkatan 4 dan juga tingkatan 5, okey, untuk pelajar matematik biasa, untuk matematik biasa tingkatan 4 tingkatan 5, pada malam ini kita ada satu bengkel iaitu bengkel nak kuasai, which is kita akan drill semula pelajar tentang asas dalam topik tersebut. So tapi kita bukan ajar asas, kita akan ajarkan perbincangan soalan kertas 1 macam mana untuk menjawab soalan-soalan asas. Okey. So soalan asas ni ialah akan membantu pelajar untuk kuasai soalan kebat. Pada hari Ahad pula kita akan adakan satu bengkel juga untuk pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5, matematik adalah teknik menjawab soalan. Okey, teknik menjawab soalan. Okey, yang ni adalah teknik menjawab soalan aras sederhana. Okey, tahap penguasaan 4 dan 5. Okey, tahap penguasaan asas sederhana. Okey. Last sekali, okey, untuk pelajar matematik tambahan tingkatan 4 dan juga tingkatan 5, okey, topik yang akan dibincangkan adalah topik vektor, okey. Topik vektor iaitu akan diadakan pada malam esok. So bagi beberapa yang sedang tonton secara live, okey, ataupun yang tonton secara recording selepas ini, kalau berminat untuk daftarkan, just PM sahaja, okey, dekat Facebook saya personal ataupun dekat Facebook Lahazun, mana-mana sahaja dekat media sosial yang boleh dapati berkenaan dengan Lahazun. Okey, so pada malam esok saya akan bincangkan topik vektor. Kenapa? Sebab saya nak dapati ramai pelajar-pelajar matematik tambahan tingkatan 5, mereka tak tahu pun ada topik vektor ni. Kadang-kadang saya tanya, okey, saya tanya pelajar, topik 4-4 pernah dengar tak topik vektor? Tahu tak macam nak buat? Topik vektor pun mereka tak dengar. Kenapa? Topik vektor ni adalah topik 6 ataupun topik 7 tingkatan 4 yang mana pelajar dah mula kalut waktu tu, waktu first-first ada pandemik COVID ni. Okey, pelajar dah kalut kat situ. Okey, pelajar dah hilang fokus untuk belajar. So sebab itulah mereka ketinggalan dengan topik ni. Okey. So kenapa saya pilih topik ni adalah untuk bantu balik para pelajar, okey, revisi balik untuk pelajar tingkatan 5 untuk hadapi SPM pada tahun hadapan. Okey. So, bagi ibu bapa, kalau ingin mendaftarkan, boleh sahaja dapati dekat mana-mana kami punya media sosial. Alright, so insyaAllah itu sahaja saya punya perkongsian untuk ibu bapa dekat luar sana bagi membantu anak-anak tuan puan untuk elakkan daripada lakukan kesilapan lazim dalam matematik ni, terutamanya untuk pelajar sekolah rendah. Okay, kalau ada sebarang soalan boleh sahaja tanya dekat kita punya ruangan komen, insyaAllah kita akan jawab untuk sesi live akan datang. So insyaAllah semoga bermanfaat apa yang saya kongsikan pada tengah hari ini. Kita jumpa lagi dalam sesi live pada petang ini, Anak Bijak Fikir Challenge, dan juga sesi live pada pagi esok untuk tips-tips sharing parenting untuk ibu bapa kat luar sana. Okay, so itu sahaja daripada saya. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Semua dungu berpenunggu, kami inspirasi sebab itu mereka tiru. Guru kami lain, kualiti nombor satu, yeah. Bukan yeah, macam tempat tu, asal ke tempat penuh beribu. Ya dulu kami seorang pakai, lepas kami pakai bersih pas semua nak pakai. Kualiti kelas pertama, yuran kami tak masuk akal. Mari join sekali, pasti suka, kami tak sangkal. Hey up, listen up. Wanna be a success student, remember about Radar. Remember inside kita, remember about your study, cause that way, only way how you wanna level up. Hey up, listen up. Wanna be a success student, remember about Radar. Remember inside kita, remember about your study, cause that way, only way how you wanna level up. Yang silakan. 10 sebab 10 seronok ah. Seronok sebab cikgu bagi step by step, saya boleh faham. Silakan. Saya boleh bagi rate 10 per 10 lah. Okey. Ni bukan sebagai apa, ini bukan pasal level up. Cheer up, cheer up, Lahazon, we believe our grade will be increased. Stand up with a holistic approach, we sure they are great coach. Cheer up.
up, chill up, do the best, be the best, who the best, we're the best. Hey up, listen up, listen up. Wanna be a success student, remember about a job. Remember inside kita, remember about your study, cause that way, only way, how you wanna level up. Hey up, listen up, listen up. Wanna be a success student, remember about a job. Remember inside kita, remember about your study, cause that way, only way, how you wanna level up. Mereka dapat terangkan tajuk-tajuk yang sukar sukar untuk dipelajari oleh pelajar-pelajar. Terang sampai dapat. Itulah yang paling bagus ni di lagu ni. Alhamdulillah, terbaik.